அனைவருக்கும் இனிய தீபாவளி நல்வாழ்த்துக்கள். Dan semua datang ke Menara KK di Majuru. Hari ini saya dan ahli kumpulan KK semua berbesar hati dan berbangga kita boleh berada di sini untuk menadakan satu serumelian yang begitu bermakna dalam musim hari hari yang akan datang satu minggu dari hari ini. Petang ini kita beranggap peluang ini untuk menghargai kerja keras dan juga dedikasi ke staff atau ahli penerusan ataupun kaki tangan KK Sukumat yang selama ini banyak menyumbang untuk membaikkan, mendirikan bisnes yang terbaik sekali untuk KK Sukumat. Di dalam ukuran KK Sukumat ini, saya dianggap sebagai satu mini Malaysia yang terdiri dari kaki tangan yang berbilang bangsa dari beragama yang beza dan juga latar belakang yang beza juga. KK Supermart sebagai mini Malaysia, kita bangga boleh ada satu syarikat yang boleh menyatukan semua kaum di Malaysia. Semua kaum di Malaysia yang boleh bekerja berada sama-sama dalam aktiviti KK Sukumat. Jadi dari pengurusan tinggi KK Sukumat, kita pun biasa dalam perayaan yang tak sama seperti dalam musim kebakar ini, kita menghargai staff kita berikan sedikit recognition pelanggan atau kuih raya ataupun minuman kepada staf kita. Dan juga ini bukan untuk musim Deepavali sahaja. Kita juga mengadakan satu collection untuk staf Melayu kita dalam hari raya dan juga staf Cina kita dalam musim Chinese New Year. Jadi harapkan ini ada sedikit perhatian atau sedikit sumbangan yang kita boleh berikan staf kita. Seperti yang ada ada tahu, di dalam keluarga KK Sukumat pada masa ini kita mempunyai 5,300 staf pada saat ini, dan juga dalam 5,300 staf yang berada di KK Sukumat, di antaranya agak ada lebih 1,000 orang yang berkaum Hindu India. Nah, yang Indian staff ada agak lebih 1,000 Indian staff di company kita. Jadi saya betul bangga lah dengan situasi seperti ini. Semua boleh kerja sama-sama, kita boleh kongsikan idea dan juga kita boleh celebrate dalam musim yang istimewa ini, musim yang begitu penuh dengan kegembiraan dan juga harapkan musim ini saya ingin mengucapkan untuk ambil peluang ini kepada semua kaki tangan di kumpulan KK Sukumat dan juga kepada semua rakyat Malaysia, tidak sekira Hindu atau tak Hindu. Selamat menyambut hari Deepavali
yang penuh dengan keberkatan dan juga kegembiraan. Semoga hari Deepavali ini boleh membawa lebih lagi kebahagiaan, kesejahteraan dan juga cahaya, kita boleh cakap Deepavali cahaya kepada semua ahli KK Sukumat dan juga rakyat Malaysia dan sekeluarga. Semoga Malaysia juga terus maju jaya dalam perpaduan dan juga keharmonian. இந்தியர்களின் இதய குரல் மக்களோசை.